Okey, dalam video ni saya nak share pada anda tentang top 3 negeri pengeluar minyak mentah yang terdapat di Malaysia. So, untuk kapasiti pengeluaran minyak mentah, kita akan menggunakan unit barrel per day. Barrel ni tong lah. Sama juga macam harga minyak mentah, juga menggunakan barrel. Contoh macam $40 kan per barrel. So, kita tahu minyak mentah ni dia keluar daripada bawah tanah. Kemudian kita bawa naik ke atas, kita proses dia jadi produk-produk petroleum yang kita boleh gunalah. So that's why Malaysia antara sumber pendapatan utama adalah minyak mentah. Okey, so kita terus fokus kepada top 3 negeri pengeluar minyak mentah yang terdapat di Malaysia. So di tangga yang ketiga adalah negeri Sarawak. Okey, negeri Sarawak menghasilkan minyak mentah sebanyak 173,350 barrel per day. So antara lapangan minyak yang terdapat di Sarawak, contoh macam Baronia, Betty, Boko, West Lutong dan macam-macam lagi lah. Okey, kemudian di tangga kedua adalah Semenanjung Malaysia. Untuk kes ni special sikit lah. Okey, dia macam ni, based on situasi politik dekat Malaysia ni, agak sukar untuk mendapatkan data-data yang terperinci untuk penghasilan minyak mentah di negeri Kelantan dan Terengganu. So, untuk video ni, kita merujuk kepada minyak mentah yang dihasilkan di perairan pantai timur Semenanjung. So untuk pengeluaran minyak mentah di negeri Kelantan dan Terengganu ataupun Semenanjung adalah sebanyak 209,960 barrel per day. So antara lapangan minyak yang terdapat di kawasan perairan pantai timur, contoh macam Tapis, Dulang, Semangkuk, Cendor dan macam-macam lagi lah. Okey, kemudian di tangga yang pertama adalah negeri Sabah. So negeri Sabah merupakan negeri yang paling banyak mengeluarkan minyak di Malaysia dengan penghasilan harian sebanyak 276,740 barrel per day. So antara contoh lapangan minyak yang terdapat di kawasan perairan Sabah macam Malikai, Gumusut Kakap, Kikih dan macam-macam lagi lah. Okey. So berdasarkan data yang saya dapat pada tahun 2017 bulan Januari, dekat Malaysia ni dia menghasilkan sebanyak 660,050 barrel per day. So daripada jumlah tersebut, 43% datang daripada negeri Sabah, 32% datang daripada Semenanjung iaitu Terengganu dan Kelantan, dan selebihnya 26% datang daripada negeri Sarawak. Alright, so moga video ni bermanfaat untuk anda. So at least kita tahulah kan antara negeri-negeri yang mengeluarkan minyak dekat Malaysia ni, Sabah, Sarawak, Kelantan dan Terengganu. So sekian, itu saja daripada saya. Jika anda tak subscribe lagi YouTube channel saya, boleh subscribe. Okay, sekian. Assalamualaikum.